Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey, dalam video ini, secara ringkasnya saya nak menyampaikan kepada anda semua tentang apakah efek ICERT ini mengenai bukan sahaja untuk hak istimewa orang Melayu, raja-raja dan sebagainya, tetapi apakah kesan ICERT ini kepada syarak itu sendiri sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Baik, ICERT ini, nama panjang ialah Convention. Okey, C ini stands for Convention. IC ialah International Convention. Convention Antarabangsa untuk mengenepikan segala diskriminasi. Okey, kita kena faham. Jadi, bila kita sebut tentang anti segala diskriminasi, maknanya convention ini bukan sekadar satu perjanjian oleh satu pihak, tetapi banyak pihak yang NGO-NGO dan sebagainya untuk hak asasi manusia, semuanya berkumpul dalam ICERT ini. Di mana, orang kata apa, klausa-klausa yang diberikan oleh NGO-NGO itulah yang ada di dalam ICERT ini. Bukan sekadar kesamarataan antara kaum saja. Yang selalu kita bising mengenai ICERT ni ataupun yang dibisingkan ialah mengenai perkara 153, iaitu mengenai orang kata apa, raja-raja Melayu, hak istimewa Melayu, bumi putera dan sebagainya. Yang kita selalu risau, yang kita bising ialah bab MARA ataupun mungkin bab UITM ataupun mungkin bab apa sahaja benda berkaitan dengan Melayu, kita bising. Dan kalau kita perhatikan, pihak yang menyokong ICERT ni pun cuba untuk mengapi-apikan benda ini. Seolah benda ini macam jadi satu racial, orang kata apa, pertembungan antara kaum. Okey? Memang diorang sengaja. Kita dah keluarkan benda ni, diorang pun main lagi benda ni. Supaya kita punya perbincangan sebenarnya hanya terhad kepada bab mengenai Melayu sahaja. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya ICERT ini, ianya lebih jauh daripada itu. Ianya boleh memberikan kesan terhadap syarak itu sendiri sebenarnya. Tentang hukum. Okey, mengapa macam saya boleh kata begitu? Kita ambil satu contoh. Baik, kita ambil satu contoh yang mudah. Di dalam ICERT ini, ada juga klausa-klausa yang dikeluarkan oleh satu pertubuhan, nama dia CEDAW. Lawannya macam aku, CEDAW. Okey, CEDAW ini ialah sebuah NGO atau sebuah pertubuhan yang memperjuangkan hak asasi wanita. Okey. Dan salah satu klausa dalam CEDAW ini ialah dia hendak memberikan hak yang sama rata mengenai bab perkahwinan kepada lelaki dan juga kepada perempuan. Okey, maksudnya di sini ialah dia nak bagi sama rata hak untuk berkahwin itu. Lelaki pun ada hak nak kahwin dengan sesiapa saja disuka. Perempuan ini pun ada hak untuk berkahwin dengan sesiapa saja disuka. Nampak macam okey kan? Sebenarnya tak okey, tuan-tuan perempuan sekalian. Kenapa? Saya terangkan di sini. Sebagai contoh, saya sebagai seorang lelaki, saya berhak untuk kahwin dengan sesiapa saja. Saya perlu tak minta kebenaran sesiapa? Saya tak perlu minta kebenaran sesiapa. Sebab apa? Saya ada hak terhadap diri saya sendiri. I don't care. I can marry anyone that I want. Okay? Itu satu perkara mengenai hak lelaki. Perempuan, terutamanya orang Islam, ada tak hak seperti itu? Tidak ada. Sebab dalam Islam, kita ada konsep ini. Wali. Konsep wali. Dalam Islam kita ada konsep wali. Bila nak kita bila ratify CEDAW ini, ICERT ini, secara tak langsung kita terikat dengan CEDAW. Bila CEDAW ni kata hak lelaki wanita untuk berkahwin adalah sama, maknanya kuasa wali ini secara asasnya sudah dipadam. Sudah tak ada lagi. No more wali-wali. Sebab apa? Perempuan ini, perempuan Islam ini ada hak untuk kahwin dengan sesiapa saja tanpa perlu mendapatkan kebenaran wali. Sebab she has her own right. Bila dia dah sampai umur orang kata apa, dah bukan minor, dia ada hak untuk kahwin dengan sesiapa sahaja. Ini masalah besar, tuan-tuan dan puan-puan. Bila wali ni dah tidak ada, dia kuasa wali ini dah dipadamkan, apa akan jadi pada perkahwinan tersebut? Baik, apakah dalam Islam, bagaimanakah rukun nikahnya? Rukun nikah kita belajar kat sekolah kan? S-I-S-W-A. Siswa, ingat tak ke sekolah kita belajar mana ni? Iaitu kita kena ada bakal suami. Kena lelaki lah, obviously. Lepas tu, isteri. Iaitu perempuan lah dalam kes ni. Bukan lelaki-lelaki, perempuan-perempuan tak ada eh. Lepas tu kita kena ada saksi. Lepas tu kita kena ada wali. Last kali kita kena ada akad. Okay. Bila salah satu daripada rukun ini tidak ada, apa akan jadi pada pernikahan tersebut? Sudah tentulah pernikahan ini adalah haram di sisi Islam. Tidak sah.
benda tak sah ini haram. Anda kata kalau A kahwin dengan B, tak cukup rukun, terbatal pernikahan dia. Tapi oleh kerana Aisyah ini telah diidentifikasi, maknanya sidak itu dikuatkuasakan, sidak itu mungkin mengatasi peruntukan dalam syarak ini. Sebab kita terpaksa untuk follow konvensyen antarabangsa, kan? Jadi, bila perkahwinan itu sudah menjadi haram, sudah menjadi tidak sah, apa akan jadi sekiranya perkahwinan tersebut menghasilkan anak? Sudah tentu anak itu menjadi anak luar nikah, anak yang tidak sah taraf. Sebab apa perkahwinan ini tak sah? Anak yang lahir of course tak sah taraf. Jadi ini boleh menambahkan, melampakkan anak luar nikah yang cuba dilegalkan oleh undang-undang dekat negara ini. Apa akan jadi pada masyarakat kita pada masa akan datang, tuan-tuan? Apa akan jadi pada keberkatan yang selama ini Allah berikan kepada negara kita ini bila melampaknya anak-anak haram ini? Minta maaf, tuan-tuan guna istilah tu. Itu satu segi. Satu segi yang lain, oleh kerana kuasa wali ini telah terpadam, maknanya si perempuan ini dia berhak kahwin dengan sesiapa sahaja. Emphasis perkataan sesiapa sahaja. Contoh, katalah perempuan tu nama dia, kita ambil nama mudah, contoh nama Siti lah. Contoh nama Siti, Islam. Dia jumpa dengan seorang lelaki bernama, katalah nama dia John. Okay, John inilah seorang Kristian. So Siti nak kahwin dengan John. Mengikut amalan sekarang, John ini perlu masuk Islam untuk kahwin dengan Siti, betul tak? Tetapi kalau berdasarkan Isaac ini, Siti tidak perlu untuk masuk untuk memaksa John itu masuk Islam untuk kahwin dengan dia. Siti ini boleh memilih untuk ikut agama John. Ataupun Siti boleh kekal sebagai Muslim tapi kahwin dengan John yang bukan Islam. Apa kaji perkahwinan dia? Sudah tentu tidak sah. Dan apa jadi pada Siti? Anda kata kalau dia ikut agama John, sudah tentu dia ni murtad. Betul tak? Dan dalam ayat ini, of course ada peruntukan yang menggalakkan kebebasan beragama. Kita tidak boleh discriminate agama. Nampak tak perkataan kat situ? Tak boleh discriminate. Maknanya kalau dia nak murtad, sekali dia murtad. Sebab apa? Itu hak dia. Nampak tak kat situ? Jadi bila dia ni murtad, apa akan jadi? Biasanya kalau macam ni kes dia, wali biasanya akan cuba halang perkahwinan tersebut. Oh, jangan bagi dia kahwin. Tetapi berdasarkan kepada Isaac, berdasarkan kepada sidor yang ada buat Isaac tadi tu, wali dah tak ada kuasa, dah tak ada hak. Bawalah pergi mahkamah syariah sekalipun, dia tidak mampu untuk membatalkan perkahwinan Siti dan John. Sebab apa? Wali sudah tiada kuasa. Kita bound kepada Isaac. Nampak tak kesan kat situ, tuan-tuan perempuan sekalian? Apa akan jadi kepada masyarakat kita? Apa akan jadi kepada hukum syarak dekat negara kita ini sekiranya Isaac ini dibiarkan diratifikasi? Bukan sekadar cerita Melayu je, bang. Bukan sekadar cerita raja-raja dia. Benda tu cuma satu dot dalam Isaac itu. Cuma satu dot. Tetapi dot yang lebih besar ialah ini. Dot yang lebih besar ialah mengenai syarak itu sendiri. Mengenai hukum agama. Mengenai kemaslahatan kita selaku umat Islam. Di bukan sahaja negara ini, tetapi di seluruh dunia. Okey? Jadi, kerana itulah kita perlu untuk terus menentang, terus membantah, terus menekan kerajaan agar tidak menandatangani apatah lagi meratifikasi ISIS ini. Kita kena beritakan daripada mereka. Walaupun ada kata-kata daripada kerajaan kononnya kita mustahil nak laksanakan sebab kena pindah perlembagaan. Tangguh dulu ISIS, jangan laksanakan dahulu. Kita tak nak tangguh-tangguh. Kita tak nak mustahil-mustahil. Kita nak jangan laksana langsung. Jangan sebut pun pasal ISIS, tak kira dulu, kini atau sampai bila-bila. Sebab kita adalah negara yang berdaulat. Kita ada sistem kita sendiri, kerajaan kita sendiri, undang-undang kita sendiri, budaya kita sendiri. Kita tidak perlu campur tangan daripada apa jua konvensyen antarabangsa sebab kita tidak melanggar apa-apa hak asasi. Kita memegang hak asasi itu berdasarkan kepada perlembagaan negara dan juga memegang hak asasi manusia berdasarkan kepada agama kita. Okey, jadi saya rasa ini pandangan ringkas. Kalau tuan-tuan nak baca lagi mengenai aset ini, dia punya perjanjiannya, konvensyennya sangat panjang. Susah nak terangkan dalam video ringkas seperti ini, tapi harapannya tuan-tuan dapat clear picture. Salah satu sebab kenapa kita mesti menolak ISIS ini habis-habisan. InsyaAllah 8 Disember nanti, kita akan adakan satu himpunan aman mega untuk membantah ISIS. Mudah-mudahan ramai-ramai turun, kita nyatakan bantahan kita, bersatu hati selaku rakyat Malaysia. Tak kira Melayu, Cina, India, kita bersatu untuk menolak sebarang bentuk penjajahan baru dan juga menolak sebarang bentuk perkara yang boleh menggugat keselamatan dan juga keamanan dekat negara kita ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.